Salam sejahtera kepada rakan-rakan semua. Di sini ingin saya tunjukkan cara-cara bagaimana kita boleh menyewa tapak website di company GDI. Yang perlu anda lakukan adalah klik di link pendaftaran di sini. Dan apabila website ini terbuka, apa yang perlu anda lakukan adalah create username. Contoh dia Mazlan1234. Create password. Password seelok-eloknya anda gunakan perkataan dan huruf, combinekan sekali. Salutation, anda boleh letakkan, kalau lelaki letakkan Mr. Contoh saya letakkan nama saya. Di sini pastikan anda letakkan nama penuh ya. First name nama anda dan last name adalah Bin ataupun binti. Anda klik continue. Security question, favorite color, contoh saya nak letakkan biru. Favorite number, anda letakkanlah nombor kereta anda ke atau apa-apa nombor yang jadi kegemaran anda. Selepas itu klik continue dan isikan bahagian-bahagian ini. Contoh isikan email. Contohnya saya isikan email. Email atas dengan bawah ni perlu sama. Phone number sudah memadai. Tak satu pun cukup. Yang lain ni tak payah isi pun tak apa. Alamat. Pastikan anda klik button di bawah ini. Please check the confirmation ni. Klik continue. Di ruangan ini adalah tempat anda memilih domain. Di dalam GDI mereka juga menawarkan .com, .net, .ox, .bizinfo, .me, bagai-bagai lagi. Tapi saya cadangkan kita kekalkan .ws kerana dengan mengekalkan .ws ni kita akan dapat 7 hari percuma. Kalau kita ambil .com, .net, kita akan dicas $10 on the spot. Seperti juga domain-domain yang lain, kalau kita beli domain di company-company lain, mereka akan cas terus. Tetapi di sini kalau kita ambil .ws, dia akan berikan 7 hari percuma, baru mereka akan start cas $10 itu. Bayaran domain di GDI, sewa tapak di GDI adalah $10 setiap bulan. Contoh saya ingin pilih domain uptrend 88 contohnya. Okey. Saya klik search. Yang bawah ini adalah cadangan-cadangan sahaja ya. Anda klik search. Kalau dia tulis add, kalau dia keluar warna hijau uptrend.ws is available, maksudnya domain tu masih ada lagi. Domain itu kita boleh belilah. Kalau kita nak tukar Vema lah katakan, Vema top katakan. Kita search dulu. Maksudnya domain ini masih ada. Kalau dia tulis not available, maksudnya anda kena cari lagi domain yang anda kendaki. Dan pilih domain ni saya cadangkan biarlah domain tu nama dia yang unik-unik sedikit. Okey. Contoh dia macam Google, Yahoo. Sebab apabila kita bubuh unik, maka kita boleh masukkan perniagaan itu berbagai-bagai perniagaan. Sebab dengan satu domain ni kita boleh buat banyak website. Tapi kalau kita fokuskan contohnya kain batik katakan, dan kita search, jadi dengan domain ni kita dah tak boleh jual benda lain. Kita dah tak boleh jual ikan kering, kita dah tak boleh jual bisnes lain, kita tak boleh jual apa-apa multi-level yang kita ada, ataupun kita tak boleh jual perniagaan yang kita ada. Sebab dia lebih fokus pada kain batik, walaupun boleh. Okay, tetapi dia kurang sesuai lah. Contohnya nanti website yang kita nak buat kainbatik.ws/ubatkuat contohnya. Jadi dia tak berapa kena. Okay. Jadi biarlah nama tu unik sikit, yang tak yang boleh sesuai dimasukkan apa juga perniagaan. Contoh saya masukkan business biz online 999 contohnya. Saya search. Ada. Domain ini masih available, masih ada. Jadi apa yang perlu lakukan adalah add domain to cart. Yang add domain privacy ni kalau nak ambil pun boleh, dia tambah $1 saja kalau tak salah saya. Kalau kita ambil add domain privacy ni, kalau di dalam internet orang boleh search domain ini dimiliki oleh sesiapa. Okey, oleh siapa yang empunya domain ni. Tapi kalau kita letak add domain privacy ni, dia charge $1 lagi tambahan, orang tak boleh tahu siapa owner domain ini. Dan pastikan amount dekat sini $10. Jangan ada banyak domain. Satu domain sudah memadai. Dan peringkat awal saya cadangkan tak payahlah dulu ambil GDI Premium. GDI Premium ni dia besar sikit. Kalau tak salah saya $40 setiap bulan. Dan space yang dibagi pun agak luas. Kalau dengan GDI ni $10 dibagi space kepada kita adalah 100 MB.
Jadi saya sangat cadangkan peringkat awal ni ambil dulu yang $10 ni sahaja dan klik dekat proceed to checkout. GDI masih menggalakkan orang ambil GDI premium. Okey, tapi saya tak berapa galakkan di peringkat awal. Jadi klik dekat I want basic. Ambil yang $10 sahaja, basic sahaja. Okey, cara pembayaran walaupun mereka akan charge pada selepas 7 hari. Okey, tapi kita perlu mengisikan data-data ini. Jadi jika kita ingin buat pembayaran menggunakan PayPal, kita klik dekat sini. Kalau kita nak gunakan credit card ataupun debit card, klik di bahagian ini. Katalah saya nak gunakan debit card yang saya ada, saya klik di register di sini. Isikan semua bahagian-bahagian ini. Ini card number, apa yang tertera di depan depan debit card kita tu ataupun credit card kita, semua number yang ada. Dan yang ini adalah expired date kita punya debit card tersebut. Biasa dekat debit card tu ada tulis contoh dia macam 12/14, maksudnya itu adalah Disember 2014. Card holder name, masukkan nama penuh anda. Dan security name adalah nombor yang di belakang card tersebut. Ada 3 nombor kalau tak salah, kebiasaan ni ada 3 nombor. Ada juga setengah yang 4 nombor di hujung dia tu. Ambil nombor yang di belakang tersebut dan tuliskan di sini. Dan apabila selesai, klik continue. Klik continue. Apabila keluar sahaja page seperti ini, you are online, maksudnya pendaftaran anda telah pun berjaya. Anda telah pun mempunyai domain dan mempunyai tapak website anda sendiri. Apa yang perlu anda lakukan, biarkan page tersebut, anda terus pergi ke website.ws/members, website.ws/members, enter saja. Dan kita perlu masuk ke dalam member area yang diberikan oleh GDI untuk buat beberapa setting. Pertama sekali, anda masukkan username yang telah anda daftarkan tadi. Lepas itu anda enter saja. Biasanya di peringkat awal, apabila anda membuka member area ini, okay, dia akan ada macam survey. Dia akan bertanya kenapa anda ingin menyertai GDI ini. Jadi anda boleh klik di bahagian mana sekalipun. Anda klik situ dan anda klik continue. Selepas itu anda klik di sebelah kiri bawah ini, ada registered domain. Keluar sahaja nama domain anda, anda klik di nama domain anda tersebut. Nanti anda lihat kebiasaannya titik itu ada di site builder. Site builder ni jika seseorang ingin membuat website menggunakan template yang diberikan oleh GDI. Tapi saya cadangkan kita gunakan basic hosting sebab kita nak buat website kita sendiri, design kita sendiri, business kita sendiri. Jadi kita boleh lakukan apa sahaja apabila kita pilih basic hosting ini. Dan kalau pakai site builder, biasanya mereka akan bagi 10 muka surat dengan template-template yang cantik-cantik jugalah. Tapi kalau kita gunakan basic hosting, kita boleh buat apa yang kita suka pada website kita. Alright? Pilih basic hosting dan klik continue. Hosting for nama domain anda nanti akan keluar. Activated successfully, maksudnya anda telah setkan tapak domain ini untuk anda buat website anda sendiri. Tidak memerlukan template yang diberikan oleh GDI. Itu sahaja cara untuk kita daftar dan setting website kita di GDI. Terima kasih.